Assalamualaikum guys. Pagi ini saya nak masak mie mama Aussie style. Bahan-bahan yang diperlukan: setengah kilo kuning, kita basuh dulu ya. 10 biji fish ball, 2 keping fish cake, kita potong lepis macam ini. Sawi 1 batang ataupun 1 kelompok ataupun 2 kelompok. 3 biji telur, 1 cangkir besar serbuk kari, 2 cangkir besar fish chili, 7 siung bawang putih, 20 tetes cili padi, 1 sudu kecil terasa, 1 sudu besar kicap pekat, 1/2 sudu besar saus tiram, dan 1 sudu saus ikan. Lalu lepas ni saya akan bahan-bahan ni bawang putih dengan cabai burung, kita akan tumbuk dahulu. My heart would beat if you were close to me. I wanna show you, wanna let you loose inside my brain to see if you'd run or stay. I can't wait to look away. Bila dah kuning, masukkan pis ini. Pis cili ini saya dah siap buat siap-siap ya. Buat siap-siap letak dalam kais. Bila kita nak guna, kita bawa keluar, terus kita masak ya. Jadi kita jimat masa sikit. Masukkan serbuk kari. Kelankan api ya, nak kuning api, kari tu cepat gosong. Masukkan sos kicap. Masukkan batang sawi. Batang sawi ni kita kena masuk dulu ya. Kita bagi layu dia dulu. Satu batang sawi ni keras. So kita tunggu. Kita tunggu sekejap ya. Ya, sawi dah layu. Kita masukkan fish ball dengan fish cake.
Tambah sedikit air. Jaga sebentar fish ball dengan biskut tu masak ya. Okey, dan didim finish. Masukkan mi. Masukkan perasa, masukkan sos dan sekejap kita tengok hasil je ya. Ini satu suku bubur ayam, boleh juga bubur ayam ya. Tapi ayam stok dah habis, so saya tak bubur ayam lah. Last sekali saya masukkan satu sudu gula ya. Gula ni pasal kita nak seimbangkan dia punya rasa masin dengan gula. Kita masukkan gula ada semasa masakan satu sudu gula, tapi tak nak terlampau banyak ya. Kita akan seimbangkan rasa tu. Dah siap ya. Okay, assalamualaikum. Selamat menikmati selera. Please like, subscribe and share. Jumpa lagi. Okay, sekarang masa menjamu selera. Mi goreng mama kongsi style pun sudah siap. Bimbing dia. Kita boleh
boleh makan dengan telur mata dan juga green tea. Selamat menjamu selera. Assalamualaikum. Please like, subscribe and share. Terima kasih. Jumpa lagi.